orang melayu confirm sebut salah huruf tak belajar makhraj huruf dan sifat huruf untuk empat huruf ni, orang Melayu confirm sebut salah huruf ni. Iaitu Ain Ha Zal Sa. Empat huruf ni. Pergi cari makhraj huruf. Tengok dalam buku dan talaki bacaan anda sebutan huruf ni dengan guru anda. Ah, dia punya makhraj dia adalah Wastul Halqi. Tengah tekak. Jangan sebut sengah-sengah tu. Alhamdulillahi Alamin. Tu bukan Ain. Tu Hamzah yang disengaukan. Ha. Ain pada atas bunyi dia. Ha. Ain pada atas bunyi dia An'amta'alayhim Huruf Ain Itu makhraj dia Orang Melayu kalau tak belajar makhraj dengan, dengan sifat huruf Ain ni Biasanya orang Melayu memang akan salah sebut huruf Ain ni Ha Begitu juga dengan Ha Dalam surah al Fatihah ada lima Ha kot Alhamdulillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim Ar-Rahmanirrahim Lima Ha dalam ni Kalau satu salah memang confirm lima-lima salah Macam mana semayang kita So huruf Ha Sama makhraj dengan Ain tetapi berbeza sifat. Ain dengan ha di keluar daripada wasful halqi tengah halqum. Tengah tekak ni. Ni halqum hak part paling tajam ni sama ada timbul ke tak timbul laki ke perempuan halqum dia. Tengok, halqum ni ada dua bonggol. Bonggol yang atas ni yang tajam tu itu adalah ain dan ha. Zal dan Sa, dua huruf ni keluar dari tempat yang sama iaitu hujung lidah duduk di gigi kaki atas. Hujung lidah duduk di gigi kaki atas ni bagi keluar 0.5 cm. Tulis tips ni. Ini tips untuk orang awam. Hujung lidah julurkan keluar sikit 0.5 cm. Bukan meter eh. 0.5 cm keluar sikit. Al-la-al-sa. Lidah tak keluar, confirm bunyi akan jadi lain. Sa jadi Sin. Asa As tu lidah tak keluar. Asa. As orang yang pelat S, sebenarnya lidah dia terkeluar. Sebab tu bunyi, saya suka susu tu. Sebab lidah dia terkeluar. Nak tukar jadi sin, buat masuk dalam lidah tu jadi sin. Begitu juga dengan zal. Siratul lazina. Ni dalam surah tu Fatihah ada ni. Disebut dengan zai. Salah guys. Salah. Zal dengan zai. Tertukar dua ni kesalahan dia kesalahan besar. Lidah keluar kalau huruf zal. Azza. Sebab tu kita kata kena belajar makhraj dan sifat empat huruf ni at least untuk orang Melayu. Apa pun tuan-puan, anda dengar ni baru tips sahaja untuk membezakan lahnul jali lahnul khafi. Sebenarnya kokok mana pun kena mengaji, kena talaki dengan guru lah. Okey, jangan bergantung hanya kepada video 2 minit, 3 minit ni saja. Tonton pun sambil lepak-lepak santai-santai ini bukan menuntut ilmu. Ini hanya pengetahuan general knowledge semua orang kena tahu. General knowledge semua orang kena tahu. Yang ni nak faham mendalam memang kena mengaji. Okey, tak sure solat sah ke batal kena mengaji fiqh. Tak sure kesalahan besar ke kesalahan kecil kena mengaji tajwid. Kena belajar tuan puan, jangan pernah berhenti belajar, menuntut ilmu sampai ke liang lahat. Jangan kata saya hanya pernah menuntut ilmu masa kecil-kecil dulu. Sekarang buat apa? Sekarang pergi cari guru. Guru lambat. sekarang tuan puan. Boleh mengaji online dah zaman 20, 2025. Okey. So kalau anda rasa bermanfaat perkongsian saya ni, share video ini, tekan semua button yang ada kat sini. Insya-Allah jumpa saya dalam video yang lain. Assalamualaikum.